Nisa. Untuk dia punya songket, dia adalah sejenis songket bunga tabur tau. Baju dia laku sampai paras lutut, okey. Untuk bahagian bawah, hujung lengan dan juga hujung baju, kita memang sediakan corak kepala songket yang menampakkan lebih mewah pada baju tu. Bahagian belakang pula memang kita sediakan hidden zip sampai ke paras pinggang dan juga dart kiri dan kanan. Alright. Untuk hair kita bagi round neck ya. Bahagian kain pula memang kita bagi fully songket di bahagian depan dan juga sejenis lipat batik tidak terbelah. Alright. Ini adalah cutting dia. Sangat-sangat lawa. Untuk bahagian shoulder, biar nampak awak nampak cantik bila pakai, kita tambahkan sedikit puffing. Puffing kita pula just nice saja. Taklah terlalu tinggi macam robot tu kan. Tidak. Just nice saja, flat je punya cutting. Biar pakai nampak cantik, nampak elok, nampak lebih mewah. Nampak tak? Songket kita pula, kita tak pakai yang biasa ya. Songket kita tak printed, kita tak chop, kita tidak buat macam tu untuk songket. Kita tenun asli. Alright. Ni bahagian luar. So, ni bahagian dalam. Kita